Yang boleh tambah, boleh tambah ni tu. Tambah wakil. Wakil boleh, tariba boleh, scaffolding boleh sebab dia kata acuan dan besi. PNC maksudnya apa tu? Saya tak sure lah. Layout PNC. Cepat PNC dalam kondisi kan? Di 10 hari ke Malaysia. Lama lah kan? Itu dah mana? Kajang, Kajang. Oh, Kajang. Itu apa sana? Kajang okey lah. Yang tak okey lah kan? Ulangan. Tapi ulangan dengan sini tak jauh sangat lah, dalam 10 km tu. Oh, dekatnya. Dekat. Cuma area yang kena tu, yang Sungai Lui kan, dia dalam langat tu, dia masuk ke dalam lagi. Oh, kawasan tu memang kawasan banjir sebenarnya. Cuma bila dam tu dibuka, kawasan tu lagi teruk lah. Oh, tu sebab dam buka kan tu? Tu dam tu sebab dam dia orang buka tu lagi teruk lah. Boleh faham? Ha? Mama boleh faham lah? Boleh. Faham buat dia ready well. Okay. Dan ni kita nak proceed pergi ke peninsula. Okay, dan ni kolom resource name tu hide kolom lah. Klik hide column. Okay. Dan ni insert column cost. Cari cost type CC. CCC. Cari cost lah, cost. Okay, dan ni buka balik yang PDF tu. PDF tukun tiruan rumpin kan. Haa, nampak tak kos satu tu? Yang warna orange sama orange. Ya. Yeah. Haa. Haa, masuk ikut dia kan. Kalau beli kopi. Yang tu tak ya, bro. Masukkan yang subtas, apa, subtas. Minta tak ya? Haa, kosong. Ini? Mentah tak? Yang tu mentah. Yang mana yang dah bot hitam tu mentah. Maksud yang sabtah yang masuk. Okay. Ini kosong. Okay, sabar. Masuk, abang. Saya kopi tak boleh, kopi. Ha? Kopi paste tak boleh, ha? Dia. Ha, kopi semua tu, ha? Oh, dia kopi semua. Dah. Okay. Thank you.
Kelas kita ni kita buat live lah, sampai Morocco. Haa, betul. Orang Morocco, orang Somalia. Habis tu orang pereka-pereka. Bahasa dia tak teringin nak tengok lah. Mereka dah sekolah tak maju lebih belajar. Mereka nak buat wedding planning pun mereka pakai lentang ni tau. Ya. Haa. Kita ni tegi-tegi. Kita ni dimomok-momokkan. Microsoft Project ni, CPM ni, kontraktor punya. Apa-apa kita nak beritahu. So, kontraktor buat dah. Ambil buku kau. Lepas tu, bila investor-investor nak masuk, cuba tengok. Oh, kami negara yang aman makmur. Ada hasil. Ha, kan? Ada hasil. Kami semua hasil dah. Jangan risau. Memang masuk. Okay. Bila mereka tanya, macam mana dengan tools? Tools apa semua ada? Balik up to date tak? Tools tu. Mereka akan tanya. Mesti, tergede-gede. Up to date? Up to date? Okay, up to date apa sistem? You present? Present kita? Dia kata, lah, duk guna Excel lagi. Yang investor-investor masalah-masalah tu, mereka pun, oh good, alright, clear. Baik mereka pergi Thailand. Baik mereka pergi Vietnam. Baik mereka pergi Indon. Tak? Itu pasal investor nak masuk macam mana? Sebenarnya sistem ni, sistem Microsoft Project ni, pembentangan rancangan Malaysia ke 12, 13, 14, 15, 16, 17 ke apa-apa, bila-bila, boleh guna apa? Boleh guna. Ada apa lah? Ada target. Nah, tapi bila dia guna melatang ni, dia accurate tau. Integrity. Tak lari dah duit tu. Mana boleh hidup? Wah, mau pulus. Nah, wah, mau pulus, man. Lagi lit pula ke mana datang kan? Lagi lit pula ke mana, cerit ke mana datang kan? Sini ada masalah sikit. Ada masalah apa? Okay, kat sini, dia tulis kat sini kan. Kerja awalan ni, RM10,000 kan. Dah untuk RM50,000. Macam... kat sini tak dapat. Kat sini dia tulis RM397,435. Kenapa kan? Oh, besar kan, besar kan? Ni mesti inden ni, inden ni. Inden ni satu baris dengan tu. Highlight tu, okay, pergi inden. Inden, atas inden, inden. Inden, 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 itu out then, inden. Klik. Okay. Lupa. Andu boleh andu. Betul ya? 397 atas apa ni? Mengenai pasti tapak tak ada apa? Ada kosong. Ah, tak apa, tak ada masalah, tak ada masalah. Yang penting kita tahu step dia, okey. Kita proceed. Kan? Yang penting, tau step dia, no? Okay, lah ni, okay. Insert kolom. Pergi dekat actual cost. Yeah. Okay, sekarang, save. Ya, save, tak ada save. Sebab amount semua tu kosong, 0% kan. Ha, boleh save. Okay. Dan ni, pergi cari Excel. So, copy. Cari claim S-curve. Yang saya bagi yang. Oh, mas. Kecil kau bagi ni, ya? Haa, tu dia. Tadi yang. Yang saya bagi apa dalam grup kan. Claim S-curve. Bukan. Haa, bawah tu. Haa, claim S ke. Okay. Kau yang sama juga.
man tu update, tambah row lagi dua. Lepas tu pula RM pun bagi kosong. Macam biasa kita buat schedule persen. Main update. Ha? Buang ni lah. Ha, macam biasa. Tambah lagi dua row lah. Okay, buat je dulu. Live ramai orang masuk ni. Yo, Mongolia orang masuk, Mongolia. Ni memang kau. Jenuh dia faham masa tu. Lah ni ada voice trans, lah ni zaman lah ni ada voice translator tau. Ya memang. Jangan duk kutuk lepas sembarangan tau. Apa boleh translate on. Nak Mongolia ada. Nak mana lain? Nak Norway. Norway pun ada apa? Ya memang tau. Ni ada formula ni lah. Ha, tak apa. Buat dulu. Nah, ada formula tu. Tak apa. Buat tu. Nanti kita ajak satu-satu. Okay dah. Okay. Betulkan dekat formula tu dulu. P dekat kosong. Okay. Ya dah. Kan dekat kosong kan. Naik atas kali, atas kali. Okay. Cuba tengok betul tak amount tu. Sama juga B9 bahagi 39 74 65 tu. Ke atas hari, atas hari. Ke atas lagi dah kan. B sama ya, juga B sebelah. Apa boleh letak. Benarkah? Mana yang ni? Ha. Betul tak? Okay. Kita tahu ni tu. Dia kat Microsoft Project. Microsoft Project tengok berubah. Total amount ni. 39, 74, 35, 60. Betul. Ha, buah colour sikit, buah colour. Sini lah. Buah colour apa-apa yang boleh nampak. Ay, dia suka orang Tizuk ni. ada sejarah orang, Mak. Okey. Masuk ni. Benar, biasa lah. Okey, sekejap lah. Okey. Ada formula tu betul ya? Betul. Ah, okey, kalau itu enter. Betul ya? 39743.6 ni sama dengan Microsoft Project ya? Betul. Ah, okey, enter. Yang lain yang bawah tu sama. 3974. Okey, check satu-satu. Saya ni. Okay, sekarang kita proceed. Yang tu bawah tu, kenapa kau tu 100% bagi kosong? Ni ya? Dia kena kosong, dia kena kosong. Ha, formula B, copy paste. Okay. Masuk Microsoft Project. Ingat lagi tak, macam mana nak buat persen schedule nak dapatkan SK? Dekat ni project. Nah, buat benda yang sama juga. Macam besar. Dua-dua. Okey. Update. Okey. Ah, ha, berapa dapat? Sama. Ah, ha, kosong. Oh, kosong. Dekat actual tu, actual tadi tu. Ah, ha, yang tu buah color saya tu. Yang tu, apa color? Ni. Ha. Buah color apa? I don't get nak pilih orang ni. Okay. Kita tumpu pada biru tu, no? Bagi besar biru ni, kan? Besar sikit kolam tu, sebab dia main angka dari banyak. Okay, nanti. Okay. Date yang pertama kosong lah, no? Okay, buat kosong. Buat dash lah, dash. Kosong. Okay, enter. Sebab tak keluar dash lah. Sebab dia ikut jadi keluar dash. Bo kosong dah tadi kan? Dah kosong.
Enggak apalah, proceed. Okey. Apa proceed dah? Okey, proceed next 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 date. Next date 31. Ah, geram ni dah. 31 122 update. Okey. Hari bawah 10,000 10,135 60 sen. Okey, sekejap, sekejap. Tengok nampak tak? 12%. Okey, 12% dekat akhir tu copy, copy paste dekat persen saja tu. Mana yang ni ya? Akhir. Okay. Copy. Highlight semua. Copy, copy, copy dekat kolom akhir tu. Copy. Copy. Okay. Paste dekat persen schedule. Persen schedule. Nampak? Persen schedule 12% bersamaan dengan actual cost. Okay. Ni copy lah. Ni copy lah. Copy apa tu? Bukan sekarang. Copy. Paste special. Paste special. Paste special ke paste sekejap lah. Dia lupa lah. Dia keliar. Dapat berapa persen tu? 3%. 3%. Okey, buat. Okey, buat seterusnya sampai 2021-2023. No? Next lah. Ya. Macam besar. Sampai 2023. No? Tak naik banyak. Tak naik banyak. Jadi memang duit dia tanya banyak. Tak apa, kita tengok gerah dia ni lah. Jadi saya ajak ni macam mana nak buat formula untuk percent weightage based on cost. Dan dia Excel ni dia sama lah, lebih kurang lah kan. Dia punya sifat-sifat dia tu kan sama lah. Macam tu lah, macam kita buat apa, percent schedule tadi kan. Sifat Excel ni sama lah. Sifat Microsoft Project ni dia pening sikit, kena kena kenal dia. Dia sebab makin halus duit dia. Makin banyak makin sembunyi apa-apa tilam ah duit tu. Ni kita. Ha? Untuk kau gitu. Kecil duit. Kena tengok ah. Dekat taman mana tadi kita tengok ah, dekat taman mana? Kan, kat raja-raja mana? Kita tengok. Saya kita tengok lagi percent weightage dia tu.
Sekarang okey ya? Okey. Oh, sama lah tu. Yang amal last kali tu sama dengan formula. Sama. Ha, sama okey ya. Lah ni klik dekat line biru tu. Klik dekat line biru. Ha, klik. Ha, masuk tak tu? Dia masuk tak? Jana. Cuba tengok dapat 100% tak graf. Ha, dapat tu. Ha, ni bentuk dia. Bentuk duit dia. Boleh lah kan. Ha, tapi kena betul kena perkemaskan lagi ya. No? Maksud perkemaskan tu apa ya? Dia punya baseline tu kena proper betul-betul ya, proper ni kita nak belajar kan, kita masuk kelas kan. Cuma kita bagi orang tak apa pendedahan tu kepada step-step dia tu. Tapi dari skill tu kena Praktis make perfect kan tuan. Praktis make perfect. Maksudnya baseline kita ni. Okey je tak okey kalau macam ni. Oh, kalau ikut tu tak okey lah. Tak logik lah. Macam tak logik lah. Baseline tu kalau yang okey ni bentuk dia S. Kalau yang okey tu kan bentuk dia S. Tapi depend juga kepada projek tersebut. Ada setengah tu. First month hingga third month dia nak ad hoc graf akan mencanak naik lah, ada juga macam tu. Dia ni depend kepada kehendak klien. Tapi kalau projek tu tak ada apa-apa ni and just planning tu main daripada kontraktor, dia kena adjust, kena praktis. Buat baseline tu lah, bagi dapatkan S tu, bagi nampak S tu elok lah. Tak apa, lagi saya tunjuk contoh. Ok lah ni, pergi ke Microsoft Project. Ok. Dan ni, actual cost tu high. High. ni dia tak tunjuk orang lah. High. Ok. Kosongkan tu. Dah ni kan tu cuma actual percent tu kosongkan kolom actual percent tu. Kosong lah, highlight semua kosong. Kosong lah semua. Ini kosong lah. Kosong dekat shadow formula. So kita dapat formula kan. Ibu kosong kan? Ya. Kosong. Tarik ni tu lah, tarik tepi tu lah. Macam Excel. Zerak sekali ya. Zeruk. Senang. Kan? Okay. Dan ni. Okay. Okay. Lah ni pergi dekat apa ni cost tu, insert column. number 3 tag n. Number 3. Okay, number 3. Okay, lepas tu pula fill setting. Title percent weightage.
weightage yang bukan wastage, yang weightage, weightage based on cost. Based on cost. Okay. Lepas tu custom field. Custom field dah masuk formula kan? Yalah. Custom field, custom field. Betul dah. Ha, okay. Klik. Klik kan. Ha, custom field. Ha, formula. Field. Cost. Cost. Cari cost. Cost saja. Okay, cost bahagi amount, bahagi contract amount, bahagi contract amount. Contract amount apa? Total contract. Contract. Ah, total contract amount tadi. Dah. Oh, 3.97 Pasal darab 100. Darab. 100. Okey. Okay. Jadi keluar apa ni? Apa hal? Yeah. Oh, jangan buat koma. Koma jangan buat. Oh, tak ada koma. Haa, koma tak apa. Okay. Haa, we'll use formula. Okay. Haa, tengok. Tengok kat mana weightage percent yang penyumbang tinggi tu tadi kat mana? Ni ah. Dah, yang tu kan dia yang tu. Cari saptas. Saptas. Apa tu? 64.91 tu. Kau jawab apa? Pilihan acuan dan besi. Haa, tu berdarah buat. Masuk kerja tu buat tu dulu. Barulah duit. Wey, ni dah silap. Kan, orang nak buat projek, depa pun nak buat projek. Orang nak masuk tender pun nak masuk tender. Lepas tu pula, orang suruh masuk kelas, tak orang masuk kelas. Kita nak ajak, nak bantu, nak tolong. Oh, saya tahu buat. Tak apa, buat. Lepas tu duk elok-elok ada 40 biji kereta lah kali naik beska lah. Banyak lah tu, banyak. Banyak lah. Depan mata saya ada ni. Nantak apa. Kadang-kadang susah. Orang Melayu ni kita nak tolong kan. Oh, saya tahu buat, risau lah. Kami ni buat lebih hebat pada hang lah. Pakai kertas tua kan. Tak apa. Ada kali ni. Saka makan tuan pun nak cari kita. Cik Om, macam mana dapat ni? Tak tahu apa boleh cari Saka tu. Dulu nampak Asia. Ada. Tentu Melayu ni tu. Melayu. Kita nak tolong kan. Bukan kita nak rimbat duit yang bawah dah. Dah. Kan. Terpulang lah. Terpulang kadang-kadang. Kadang-kadang nak cakap tu ada IR pun ada. IR pun ada. Profesor pun ada. Bukan kita nak cakap kita dipandai dah abang. Tak, bukan. Sebab bang, saya daripada tak tahu apa tau. Zero. Semua siapa pun tak tahu apa. Tapi bila kita berpeluang, kan, bila kita berpeluang, take it or leave it. Betul tak? You take it or leave it. Kalau you rasa benda ni, ilmu yang ni, belajar. Belajar. Tu sebabnya sebagai investor, kadang-kadang dia tanya, apa strength yang you ada? Sebab apa?
Investor-investor ni bukannya main daripada Semai, Narajiwat, kan, Golok ke apa ke dia. No, investor. Dia dengar Azmin Ali kan, cakap kan, oh, kita tahun depan investor daripada Sweden masuk, kan. Boleh sembang. Sweden tu pun, okay, baik. Dalam hati dah, insyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Taubatlah pun, kan. Boleh pun bukannya bodoh nak pitak duit. Dia pun akan tanya tu, apa tools yang awak ada? Oh, kita ada. Oh, engineer apa pakai. Okay. Macam mana you praktis dokumentasi? Macam mana? Macam mana you handle semua ni guna program? Oh, kita ada the brilliant team. Yeah. Kita guna Excel. Excel bagus. Excel. Dia pun kata, okay, alright, good, good. Dalam kali kawan pun, oh, kita tak boleh proceed lah dekat negara you lah. Bukan tak boleh proceed, kita dah bankrupt. Padahal bukan daripada bankrupt. Tak. Sebab apa tahu tak? Investor-investor yang main duduk bertapak di negara kita dia dah 20 tahun, 25 tahun, 30 tahun. Tapi bila dia nampak kegoyangan politik, politik yang apa, melihat kepada kepentingan tapi tak melihat kepada sistem nak upgrade kan. Jadi macam investor-investor ni semua ni, mereka nak duit. Mereka takkan mereka nak ditakut orang apa yang sama kan. Mereka nak upgrade lah, nak build up lah kan. Nak build up mereka punya teknologi, kemahiran. Mereka nak build up mereka punya mata wang kan. Jadi, mereka pergi alasan, oh bankrupt. Sebab apa? VSS. Gila, takkan nak banyak VSS. Sampai berjuta-juta kan dekat staff kan. Staff lah lokal banyak. Betul tak? Baik dia dikelir bankrupt. Bila dia dikelir bankrupt, hang lebih kurang dapat apa 2-3 bulan lah. Walaupun hang dah serve syarikat tu kan, dah 20 tahun, 30 tahun kan. Masa penghujutan dia lagi kan. Hang tak dapat dengan hang tak apa sebanyak mana yang hang dah berkhidmat tau. Ha, jadi dia pandai, investor-investor ni pandai. Dia pun dikelir bankrupt. Bila dia bankrupt dapat wang hadiah je lah. Sebab dia bergerak apa, duduk esok tu dia, duduk start dah dekat Medan, dekat Jakarta. Ha, ni realiti, Singapura, berapa banyak tu yang macam tu apa, IBM. IBM sikit punya mat nenek lah dia pun. IBM kat Cyberjaya kan, dia pun tutup. Daripada dia pun dikenal kat Malaysia sebab kita bergerak. Bergerak apa? Dia pun tak bergerak. Sebab apa sistem, sistem kita ni, mesti dia takut lama. Bukan saya nak sembang pasal Microsoft Project ni, tak. Banyak lagi. Dia pun banyak benda tau, ada pemain tau. Banyak. Ni. Tahu tak? Agile dah masuk dah. Waterfall punya apa sistem. Waterfall punya task. Oh, ni semua ni pengurusan tau. Bukannya dari segi sektor pembinaan saja, tak. Farmasi. Lepas tu apa, agro. Lepas sampai tahap dah ada apa, kanban. Apa ni bagi kanban? Kanban, kanban. No, kanban ni kira dia ada macam PMP kanban, kan. Kanban. Ha, PMP mana ni? No? Project Management Plan. Dia nak macam-macam lah. Dia nak bagi sprint, nak bagi laju. Ha. Kita Excel. Oh, kami semua hebat-hebat. IR, AR. Ha kan? Lepas tu, bila orang nak tolong, kita cakap, kami tua-tua dah, bukan dah ni dah, bukan zaman kami ni nak bejak-bejak ni. Lepas tu, duduk mengeluh tak dapat projek. Bila dapat projek, orang selek-selek, kena tendang. Lepas tu dah dapat melalui pintu belakang kan. Masa nak run projek tu, terkidik-kidik. Okay. Itulah nasib kita naik Malaysia. Semuanya sebab apa? Macam tu je siap. Buat apa? Ada orang sana luar negara semua kereta api terbang lah. Kereta api terbang. Sul. Dia pun cipta dahsyat-dahsyat. Tengok kereta apa kan. Kereta sampai tayar boleh pusing-pusing. Tayar 4 boleh pusing. Pergi konu ni. Guna kuasa solar. Kita tengok saja. Padahal mereka tu mineral negara mereka berapa sangat. Macam kita ni tolak nuklear lah. Macam kita ni tolak nuklear saja. Adalah lain-lain tu adalah mungkin sikit banyak kan. Mungkin mah dah sikit.
uranium ni macam sikit tu kan. Kita ni tolak nuklear sahaja. Jepun ada apa? Jepun. Ha, Jepun ada apa? Pasal bendang dah, bendang kan. Haling tu tak tahu. Ha. Ha, tu masalah sebab kita ni, minda kita masih dijajah dengan ahli-ahli politik. Macam mana? Kan? Okay. Sekarang ni, abang dah faham lah. Abang dah dah conquer dah. Daripada topik 1 sampai 14. Yang saya iklan tu kan. Ada outline ni, outline kan. Pasal tak? Kan, outline tu. Topik 1. Pasal. Ha? Ada. Ha, topik 1 cuba tengok ada apa-apa yang tak cover lagi. Ya? Topik 1 sampai 14. Kan, saya rasa ada itu. Itu sajalah. Tengok apa ni kan. Kira dia bahagian ni kau sesekte tu lah kira. Ha? Kira CPN ni. Ha? Kan 100% dah kita buat ni kira sampai sini kan. Ha, jadi kira ni syllabus untuk beginner dengan intermediate lah. Lain-lain ada lagi. Lain-lain tu dia kira lain pula. Ha, tu dia nak pi. Kira lah ni kita ni baru daki apa ni. Apa ni ni bukit apa ni Melawati. Kita baru mendaki Bukit Melawati yang mana orang dulu dah buat jalan elok apa semua, siap boleh naik kereta ni. Ha, nu hak peringkat-peringkat lagi tu dah nu ada yang pi nilai yang paling tinggi Gunung Everest kan. Yang tu ha, yang tu saya tak buka lagi ya, tu. Saya tak buka lagi, saya pun tak tahu nak cah apa. Ha, hak tu kira tahap dia dah tahap-tahap dia kan. Tapi nak daki sampai Everest kita kena daki Bukit Melawati dulu lah. Ha, ni lebih kurang macam Bukit Melawati dulu lah. Ha, Bukit Melawati ni kira macam standard Malaysia lah kan. Standard yang diperhati oleh Malaysia lah. Tak kira lah apa-apa industri pun. Masa jelibatan mana pun kau boleh bilang sampai tahap ni dah lah. Ada lagi dua tahap. Dua tahap tu saya tak buka pun. Saya tak buka sebab apa? Sebenarnya penguasaan Microsoft Project di Malaysia ni dia lebih popular dan terkenal dalam construction. Lepas tu pula individu yang terlibat ialah kontraktor. Konsultan tak tahu. Konsultan pun tak tahu apa. Konsultan, arkitek pun semua mereka banyak familiar kepada Excel. Ha, Excel tak boleh nak track macam ni. Betul. Tu yang apabila JKI nak implement BIM ni, Building Information Modeling ni, di Europe dah laksana berapa lama dah. Ha, BIM ni dia nak reduce atau apa, budget burst tu. Dia nak reduce daripada VO yang melampau-lampau. Dia nak bagi nampak. Jadi BIM ni, sebahagian keperluan BIM ni ada maklumat yang berkaitan dengan Microsoft Project lah. Ha, Manhour JKR nak principal consultant iaitu arkitek kan, submit Manhour ni dalam bentuk Microsoft Project. Ha, selalunya Manhour ni Microsoft Project ni arkitek buat dalam Excel lah. Excel ni Excel punya ni zaman saya dulu tahun 2006 masa tu version 2003 lah Microsoft Project tengah dot top lah. Masa tu version Microsoft Project 2003 masa tu saya pun duk bodoh-bodoh macam tu lah, duk bodoh-bodoh kira macam apa ni, macam kira macam katak tengok besi kan, tak tahu nak tokak tengok mana kan, nak tengok macam tu kan. Kita pun macam tu lah kan. Masa tu tengah duk aktif lagi pakai Excel boleh murung, Excel boleh mana boleh. Ha kan. Jadi dia meluah, benda ni meluah. Semua dia pakai kata ni. Okay, kata contoh abang nak buat prototype. Kata tak kisahlah nak buat prototype handphone. Abang nak buat bagi handphone tu boleh apa ni, pergi ke alam maya ke apa kan nak buat. Boleh, tak ada masalah dengan ada bajet tertentu kan. Contoh ada bajet kita kalah RM30,000.
Boleh guna sistem ni? Ha, bagi masa dalam beberapa minggu. Katakanlah 2 minggu, 3 minggu. Ha, dekat duration tu boleh tukar pada apa hours. Dia tak semestinya days. Kan, duration tu, dia duration tu dia saat pun boleh, hours pun boleh, week pun boleh. Ha, days lagilah kan, days. Ha, tak nak. Dia dia depend lah. Duration tu dia depend kepada milestone tu. Milestone tu nak ikut, milestone tu nak ikut day ke, hour ke, week ke, kan? Dia boleh, dia boleh setting. Tahu tak? Kan? Boleh tak? No? Boleh faham no? Lagi ada apa lagi? Nak tanya apa lagi? Dia dia paling seronok lah. Kalau kata apa tiga-tiga orang ni yang semua boleh buat. Oh, dia syok lah. Saya ingat bang Zul ajak Syam. Saya ingat Syam ajak Din. Lepas tu Din pula ajak Zul. Pusing-pusing-pusing tu lain kali. Apa, apa pandai tu? Aku monitor lah. Aku monitor, aku tengok macam ustaz tu ngaji Quran kan. Ha, baca. Ha, saat lagi tak betul sikit. Kol-kol lah. Dia wah, tibai. Macam elok macam lagi. Ha, saat lagi tu kawan dia ajak. Ha, Syam ajak Zul. Baca. Ha, apa ni? Hang pun tak betul ajak. Wah, ambil kau macam tu. Ha, lama-lama pandai. Ha, ajak. Ha, ajak aku. Aku jang. Ajak. Kalau kata kalau saya duk guna konsep macam sebelum ni saya duk buat macam kursus bang kan. Duk ajak macam kursus. Hmm, semua orang anggar, time makan, orang duk tunggu time makan lah. Makan sedap. Kan, lepas tu pula lah dia tu nak boleh CJ lah. Hmm. Dengan CJ tu pergi ke mana, apa ke mana. Betul tak? Hmm, selalunya dia, tak lah, ada lagi mentik lah kan. Dan kalau individual, ha, kalau individual sesuai lah masuk tuition saya ni. Kalau macam dia bawa dia daripada company, tapi ada juga yang company ni kan, dia ada dah sijil tapi cuma dia nak gilak balik, dia masuk kan. So saya abang, saya nak bagi sijil boleh terang salah kan, tapi saya kena gather dengan kawan saya tu lah. Jadi yuran mahal eh, dia 500 eh, ha, bukan 200 senar lah. Ha, no, kan. Lepas tu pula follow up tak ada lah. Siapa nak pergi follow up, apa ni bala lah. Kan, ha, dapat CJ sudah. Ha, tapi tuition ni saya buat konsepnya apa, kekal lama lah kan. Ha, boleh follow up. Ha, yang mana tak faham boleh tanya, masuk. Ha, kan. No? Boleh nak, nak masuk no? Ada apa masuk nak tanya? Boleh, boleh, boleh. Nanti saya nak try lagi lah lepas ni. Saya cuba lagi buat. Ha, ni. Kalau dia buat tu, buat yang simple je lah. Contoh macam nak pasang sink. Nak pasang sink dekat kitchen, contoh. Tak, tak payah buat banyak-banyak. Tak payah buat yang sofa. Buat kecil-kecil tu. Kan? Aku nak pasang sink dekat kitchen. Apa dia elemen-elemen dia? Okay, mula-mula ukur. Ukur kawasan dia macam mana kan. Lepas tu pula. Kan? Apa pihak hardware. Ha, buat ikut sikun dia. Macam kita ambil semayang kan, ada 13 rukun kan. Ha, ada 13 rukun. Jadi perak. Okey. Rukun pertama apa dia? Apa tu buat pecahan dia. Kumuk. Okey, kumuk. Lepas tu buat breakdown dia kumuk, pastikan kumuk tu betul-betul ataupun bersugi. Ha, kan, kalau boleh jangan makan, jangan makan sebelum solat, takut ada lagi sisa-sisa. Buat breakdown lah. Ha, no. Kalau tak apa bersugi, kosok gigi, guna apa, Colgate. Ha, buat breakdown lah. Lepas tu masuk harga. Sugi, berapa ringgit? RM2.50. Ha, kan? Colgate apa? RM5.50. Betul tak? Ha, betul. Macam tu cara dia, Pak. Lepas tu pula, apa ni? Okey, jangan makan. Okey, jangan makan sebelum nak ambil sembahyang, kan? Nak solat. Okey, yang tu, letak kosong. Kosong dis. Jadi milestone. Pun oh, boleh juga. Hamat yang tu, kan? Lepas tu, pi pula basuh apa ni, basuh muka pula. Okay, basuh muka pastikan kena di seluruh bahagian ni kan, daripada dahi sampai ke dagu kan, 3 kali ya. Lepas tu buah harga dah pop breakdown kan.
Buat simple lah, buat simple. Ya, nah, nah. Yang penting ni nak praktis tu, praktis. Kan, praktis make perfect kan. Ramai tengok kan, cari tak mana aku nak bagi dapat lentik apa ni, lenggok S tu. Sekejap saya tunjuk ni kan, yang saya punya ni. Okey, apa ni, mazul keluar lah. Saya tunjuk okay, okay. Projek-projek yang saya jaga kalau ada projek housing. Nampak, nampak? Nampak, nampak? Haa, ni. Nampak, Cik? Haa, yang ni... Yang ni kira financial ni, eh? Financial S-curve lah ni. Nampak lah, financial S-curve. Kan? Tadi yang kita buat tadi tu ada yang ni, ya? Ada... Ada planning, lepas tu claim, lepas tu payment terus. Tak tak? Planning ni yang kita dapat daripada actual cost tadi dah, no? Daripada Microsoft Project tu. Lepas tu pula claim ni QS kita yang buat. Lepas tu pula dia main buat valuation di tapak, bawa joint measurement sheet. Lepas tu pula payment bayar. Ha, tapi yang project ni kan, mereka nak lah, klien pun nak. Kan, hak kuning ni adalah klien sepatutnya kena bayar lah. Kan? Betul, tapi lepas tak steady, lepas bayar orang ni ya. Lepas bayar 22%. Yang ni kira progress payment kan? Ah, progress payment. Jadi, tapi sebelum kita nak start apa semua tu, kita kena serah ni dulu ni kat sini. Kan ni. Planning ni kita serah sikit-sikit kita dik-dik kita ni. Kita tak mau bagi burst bajet, kita tak mau bagi rugi kan. Baiklah. Okay, kan? Tengok pada bulan ni kami target banyak dia dapat. Ha, kita nak bagi consistently lah kan, nak back to back. Nampak? Jadi klien pun kena back to back lah banyak lah ni. Ha, yang ni kumulatif kan. Ha, ni kumulatif, yang ni dia punya schedule bayarannya, dia ada bayarannya kan. Nampak tak kan, projek 11.6 juta. Ha, yang ni QS yang verified lah, QS kami yang verified ni, QS kami yang apa ni, buat apa ni, site valuation sama-sama dengan QS consultant dengan klien. Tahu tak? Kan, masa bulan-bulan atas ni QS kata, dia kata tak mau claim lagi. Kan, terpulang lah kan, dia tak mau claim, dia tak prepare lagi. Sebab apa mungkin kot, dia tahu lah klien tak ada duit sangat, klien banyak maknanya. Yang arkitek baru claim cert sampai baru 13% baru. Arkitek, kan. Nampak arkitek kan. Nampak. Tak konsisten lah, adik tak konsisten, nak gerah dah. Yang biru ni adalah planning kewangan. Kan. Nampak tak? Yang merah ni adalah claim ni. Kan, yang kuning ni tak ada. Yang kuning saya tak masuk. Saya tak buat pergi gerah kan yang kuning ni. Yang kuning ni kira ni lah.
back to back lah, back to back daripada klien kan. Sebabnya klien kena bayar macam ni, berapa persen. Ni dah ada berapa banyak ni, baru 22%. Lepas tu duduk ligian kecoh lah. Ligian tak apa-apa. Kan, ni fizikal ke? Kan. Ini physical skill yang tadi tu financial skill. Saya buat luar ni adalah banyak juga. Boleh lah. Saya pun upah pun saya dah buat lah. Orang nak pergi duk upah kan. Upah buat. Boleh lah kan. Kalau siapa-siapa nak upah tu, boleh lah. Bincang lah kan. Fee dia berapa. Saya dah buat juga program ni. Sebab macam saya ni, saya memang kena duduk dalam industri. Saya tak boleh. Saya tak boleh keluar dari industri kan, sebab nanti saya tak up to date. Saya kena ikut. Saya kena ikut industri. Itu yang saya pun kerja kan. Macam buat kelas macam ni ataupun buat part time, buat program ni kan, macam part time kan. Macam tu kan. Part time. Sebab apa? Kalau-kalau saya nak mengajar sepenuh masa ni, dia jadi rugi balik kan, sebab apa? Tak up to date dengan industri. Kan. Dia program ni, dia kalau JKR dia berbeza lah. JKR macam tadi tu kan, macam abang tu Ustaz, dia pun nak baseline start, baseline finish, actual start, actual finish, lead ni lah apa macam-macam. Tak tak, macam JKR ni pening juga, projek dia pening macam-macam benar kan. Nanti saya ni share. Saya rasa ada share kan. No? Dalam grup kan semua-semua ni. No? Kan. Semua tu ilmu. Semua tu ilmu-ilmu. Ada senang tu saya dapat grup-grup daripada belah Europe kan. Saya dah masuk grup-grup mereka kan. Mereka tu dah hebat lah mereka. Mereka dah syak-syak lah. Kita ni lah takut lama. Sebab apa. Politik lah politik. Kan politik. Salah lah, silap lah. Politik dia silap. Okay, lagi nak tahu apa lagi? Tak ada apa, saya nak ingat soal tutup kelas. Cik nak tanya Cik Un. Cik Un ambil pasal orang lama Cik Un. Tak ada CPM. Kuduk main ni lama. Kuduk main. Aku start TT series tahun 2006, 2007 tu. 2006-2007 tu aku start domain dah. Domain. Tapi masa tu Semua tu semua orang gelak lah. Kata apa dia ada sistem apa ni. Umpak pakai Excel. Tak ada penimpa lah kan. Dan tak apa sahaja syok-syok kan. Masa tu aku tak pening-pening apa. Kita industri kita boleh Excel lah. Excel lah. Lain ni JKR dah implement lah. Mana projek yang 100 juta ke atas kan, yang mana projek semua 100 juta ke atas, principal consultant memang kena implement BIM, Building Information Modeling. Dalam BIM tu dia terselit Microsoft Project, dia kena submit soft copy manhour. Ada itulah. Dan tu orang kata Microsoft Project ni dia ni dah jadi wajib dah, wajib satu kewajipan lah. Dia jadi macam Excel lah, penggunaan Excel, penggunaan Microsoft Project, penggunaan Word, macam PowerPoint kan, dia jadi wajib lah. Kalau tak, kita ketinggalan zaman. Malu dengar tanya kerja apa. Oh, saya deputy project manager kan. Oi, kemah. Dengar apa senior engineer. Bila main tanya macam ni.
ni kontraktor ni, kontraktor. Siapa kontraktor ni? Kalau kontraktor tipu you, kencing you macam mana? Saya tahan lah kencing dia apa. Lalu. Sepatutnya klien, konsultan ataupun ni lah, tak kira lah, authority kena lagi tahu. Kena lagi tahu lah penggunaan ni. So nak check. Ini kita sembang Microsoft Project lah kan. Primavera, Primavera lah kan. Nah, sebab saya duk ikut Microsoft Project ni sebab apa? Kementerian, kementerian duk guna kan. Kementerian JKA pun duk guna. Jadi saya pun terbawa-bawa. Duk guna. Membela. Primavera tak tahu. Nah, kan sebab banyak kementerian-kementerian ni mereka dah mali lah. Mereka dah mali lah dengan Microsoft Project. Sebab so, Microsoft Project ni saya rasa penting lah. Memang penting, memang penting lah sangat. Itu dia sebab apa dia, dia salah satu sistem yang efisiensi lah. Sebenarnya orang-orang yang macam 50-an kan. Macam 50-an ni dia tak upah sangat. Macam 40-an, 30-an ni daripada nampak tau. Masa generasi-generasi saya orang ni, dah start nampak lah penggunaan dia. Macam dah ni yang mana yang usia-usia masuk 50-an lah ni kan. Mereka tak padang. So projek CPM, CPM kontraktor kita nak pening apa? Daripada kata tu, salah, salah. Buat apa ni, monitor-monitor apa? Kita apa? Okey, kena ingat. Nak perang, nak menang sesuatu peperangan, semuanya di atas peta dulu. Di atas peta, bukan yang hantar orang kepi, kepi. Kena bom, kena bom. Kena bom threat, mati tu kalah perang. Ogi kan, ogi senjata, ogi nyawa, ogi masa kan. Nak perang, nak nak menang perang, semuanya di atas kertas dulu. Kan, perancangan dulu. Kan? Perancangan, okey, macam ni, kan. Lepas ni raja-raja tengok cerita perang. Dia mengajak kita macam mana nak jadi planner yang berhemah. Bukannya boleh api hantar semua, aku hantar semua api tengok tu. Tu yang Hitler dia tak nipi, tak ditawan apa tu. Stalingrad kan, Rusia kan. Dia tak nipi. Sebab dia hantar orang banyak kerja dia. Tapi dia tak kaji. Dia tak kaji kerohanian geng-geng Rusia tu. Dia tak kaji tu. Apa kelemahan dia pun. Dalaman dia pun. Mentaliti dia pun. Dia tak kaji. Dia duduk nampak senjata dia hebat. Kan? Dia nampak. Dia nampak yang tu. Pi. Dia. Dia benda ni tu. Orang kata kan. Don't work hard. Work smart. Tapi. Bukannya kata apa. Bukannya slow and sleepy kan. Slow and steady kan. Tu yang dia tak sleepy. Dia serendir. Dia petang balik. Dia petang balik. Dia pergi serang. Belah-belah Afrika kan. Tu cerita dia lah. Bagus. Cerita perang bagus. Bila hampa tak cerita perang tu. Hampa tahu kan. Kat mana nak pergi. Kat mana tak sleepy. Dia bukannya boleh. Semua pergi. Tak ada. Semua nak pergi. Pakai mati tu kan. Dia ada kalau tu kita kena retreat. Ada kalau tu kita kena hold dulu KIV dulu. Ada kalau kita kena strike. Kan? Yang tadi kan. Yang tadi macam Bang Zul baca tadi tu. Apa ni? Buka acuan dengan apa besi wara tu kan. Dan tu kita dapat detect dah bahawa persen weightage dia tinggi 64. Oh, strike terus. Once dapatnya LA kan, okey, beli terus besi. Lu nak claim 75% meter on site kan. Boleh buat buka masa claim ambil gambar attach dalam apa ni JMS measurement sheet kan. Sebab situ dia banyak amount eh. Tu guna strategi kan, tu setengah-setengah kontraktor lama-lama lu kan, memanglah nama ada besar kan, hebat negah kan. Tapi tak betul dia. Tak betul dia. Tapi macam kereta, handphone apa semua boleh up to date lah. Bini apa semua boleh up to date. Itu sebab apa? Malas. Sifat malas.
Sifat malas katanya. Lelah kali nak kecundang. Banyak lah. Banyak masuk. Banyak. Banyak. Mana yang tukar-tukar yang 50 ke atas semua ni. Eh, tak apa. Kalau katalah hampa sendiri tak buat up to date, tak apa. Tapi hampa kena ambil staff. Ambil staff yang up to date. Hampa tekan staff tu. Kan? Tapi janganlah tekan sembrono dah kan. Hak leader tu pun, boss director tu pun, dia pun kena pergi cari knowledge juga. Dia cari knowledge yang level-level above lah kan. Macam mana kita nak buat jimat, jimatan ni macam mana? You boleh tak keluarkan actual cost? Macam mana? Saya nak tengok. Saya nak tengok bila cost kita ni dekat pertengahan projek ni macam mana? Berapa? Boleh tengok. Bukannya hang belajar, tak belajar-belajar lah kan. Cuma kena ambil tahu kan. Kan tuan kata apa kuasa nak ambil tahu tu. Tapi hang pun tak mau ambil tahu, hang sombong lah kot. Melalui staff menghang. Macam sama kontraktor kan. Kontraktor, kita main je lah klien ni. Klien tak tahu, bagi soft copy pun macam ibarat tikus tengok tu, tengok besi karat. Tengok tu, tak tahu nak buat apa. Kan. Tentu lah pengalaman lah, pengalaman. Alamak. Apa nanti, apa nanti kalau ada lagi ni, boleh kan nak PM ke kan? PM dalam group boleh, PM tepi boleh. Kan nak masuk kelas lagi lepas ni, boleh, tak ada masalah kan. Kalau selagi aku share link tu mau nak masuk, masuk lah kan. No? Boleh lah. Okey, apa kalau tak ada apa-apa kita tutup kelas ni no. Okay. Okay, Zara. Terima kasih banyak, Jon. Okay, masih. Okay, bye. Ini satu lah, nak minta tolong promote, Nono. InsyaAllah. Promote lah dalam ni, Facebook, kan. Promote, lepas tu pula. Bukan, nak. Aku cerita kat Amba. Sebanyak lah, 200.5 aku dapat tu, tak kaya pun. Aku ambil 100 ya, dalam 200.5 tu. Lagi 150 tu, aku ke pagi dekat IT person. Kan? Dia ni yang duk buat. Duk pergi masuk sana, masuk sini, buat flyers lah, apa bagai orang-orang ni. Aku harus ambil 100 untuk mengajar lah. Tu. Kalau setengah orang, kalau pergi cari yang mana ada lah. Cover beginner plus intermediate. Selalu beginner 200.5, intermediate 200.5. 500. Dapat sijil. Lepas tu online pula. Makan tak ada. Ada juga. Bukan nak burung. Kan, kalau yang ada makan-makan tu mungkin 900.5. 900.5 apa dah? 900.5 3 hari. Sisi ADB. Sisi ADB RM50. Baru pengenalan. RM50 pengenalan. Briefing kan lah. Dia teori-teori. Teori. Betul, bukan nak murung. Saya masuk dulu. Saya masuk dulu tahun 2014. Saya masuk yang CIDB punya 2 hari. Makan sudah. Makan ke. Makan. Boleh tambah. Dia pergi tambah kan. Tapi ngangah. Ngangah. Sebab apa? Yang speaker tu dia mengajak tu. Dia mengajak baca betul-betul. Dia baca semua. Macam ibarat apa? Kalau suka, kalau kat bawah tu tulis muka surat 2. Peranggan 3. Dia baca juga muka surat 2. Peranggan 3. Blablabla. Lepas tu muka surat 3. Peranggan 4. Dia baca sungguh. Tadi kita nak pengalaman kan. Pengalaman dari segi teori dicampur dengan praktik. Allah padu lah. Tak nak. Kalau masing-masing ada skill masing-masing kan. Saya macam saya ni semua niat saya nak tolong lah, nak tolong. Niat saya sebenarnya nak tolong, nak bagi semua players di dalam industri kita ni faham. Contoh dia faham macam mana tak nak? Apabila orang bercakap pasal ground beam, semua faham lah. Ground beam. Ground beam. Okay, ground beam. Dan lepas pada buat stamp. Lepas tu kena lay on the ground. Sebelum nak lay on the ground tu, kena compact. Buat hardcore, buat pasir. Kita nak macam tu nak. Bila saya cakap predecessor. Okay, predecessor. Good. Predecessor ni kena tambah tolak. Ada ni plus minus. Dah tahu lah. Kan? Bila cakap pula baseline duration ke apa semua, aku dah tahu dah. Kita nak macam tu. Kan? Nak bagi dia punya kewujudan tu. Kewujudan sistem tu, knowledge kepada semua orang. Jadi,
Berjaya. Projek dia berjaya. Kan? Kalau katakan ada mana nak murung kecoh apa kan? Pum, kita main sailang dia terus. Haa, murung lah. Main kat kursus kopi. Aku nak cek. Haa, aku nak trace tengok. Kan? Lepas tu tengok-tengok. Ada tak betul. Dan ni macam ni lah ambil nombor ni. Cik Un, ambil masuk kelas dah. Berat 200.5 lah. Haa, keliar lah. No? Boleh lah, tolong promote-promote lah. Promote lah, komen-komen sikit dalam Facebook lah. Haa, mana tahu kan kita share. Okay, okay. InsyaAllah. Okay, baik-baik-baik. Mudah-mudahan kita sama-sama dimurahkan rezeki oleh Allah. Mudah-mudahan ilmu kita dapat ni dapat berkat. No? InsyaAllah. Boleh tanya lagi. Terima kasih banyak. Okay, baik-baik. Baik semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, baik. Assalamualaikum.